Baik, bagi mendapatkan perkembangan lanjut, Slim memilih kita bersama rakan setugas Hasimi Muhamad. Silakan Hasimi. Baik, terima kasih Hafizi di Bukit Kuangan. Seperti mana Hafizi katakan, saingan tiga penjuru secara rasmi dapat disaksikan sempena dengan PRK DUN Slim ini. Seperti mana telah pun dimaklumkan oleh pegawai pengurus PRK Samsul Ridwan Idris pada pukul 10.35 pagi tadi. Jadi ini secara rasmi juga medan bagi PRK DUN Slim ini dibuka dengan sesi berkempen pada hari ini sehingga pada pukul 11.59 malam 28 Ogos ini. Ini juga salah satu cara untuk kita melihat bagaimana calon-calon ini berusaha untuk memenangi hati pengundi-pengundi di DUN ini, bagaimana mereka akan mengatasi isu-isu semasa yang berada di atau membelenggu masyarakat atau rakyat di DUN Slim ini. Kita akan lihat isu-isu yang dimainkan oleh mereka dan juga cara untuk mereka pastinya untuk menangi hati pengundi dan dizahirkan pada proses pengundian pada 29 Ogos ini. Dan pastinya sepanjang kempen ini yang akan bermula pada hari ini, SOP-SOP perlu dipatuhi oleh kesemua calon ini di mana yang telah ditetapkan oleh SPR dan juga Kementerian Kesihatan Malaysia. Dan sebentar ataupun sebelum tadi, sementara tadi sebaik sahaja proses pengumuman calon dibuat secara rasmi, SPR telah pun mengadakan satu sidang media untuk menjelaskan bagaimana kelancaran proses penamaan calon itu juga dan sekali lagi mengingatkan SOP-SOP bagi calon-calon sepanjang sesi berkempen itu. Dan antara intipati yang telah dimaklumkan oleh SPR yang diwakili oleh timbalan pengerusinya Dr. Azmi Syarun, antaranya SPR maklumkan telah menubuhkan dua pasukan penguat kuasa kempen pilihan raya selaras dengan Seksyen 27B Akta Kesalahan Pilihan Raya 1994 dan ia selaras dengan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP di bawah Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988. Jadi apa kata kita ingatkan sedikit apa dikatakan oleh Azmi. SPR telah menyediakan surat aku janji untuk ditandatangani oleh calon yang mengandungi 10 janji mematuhi segala peraturan yang ditetapkan di bawah Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954 dan mana-mana undang-undang serta peraturan yang berkaitan sepanjang tempoh berkempen. Untuk makluman, pihak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM juga telah membuka bilik gerakannya di Pejabat SPRM Meru Ipoh di sini di Perak dan akan beroperasi selama 24 jam. Pegawai-pegawai SPRM juga akan membuat pemantauan di lapangan. Baik, itu antara kaedah atau langkah telah pun dilakukan oleh SPR dalam memastikan proses kempen bagi PRK DUN Slim ini berjalan dengan lancar dan mematuhi peraturan yang telah ditetapkan. Dan dalam pada itu juga Azmi turut menekankan bahawa SOP-SOP kempen kekal seperti mana telah dimaklumkan oleh SPR sebelum ini, termasuk juga sesi ceramah perlu mendapatkan kebenaran daripada pihak polis, tidak boleh melebihi 250 orang peserta dan perlu dilakukan secara tertutup ataupun di kawasan berpagar, selain perlu mematuhi penjarakan fizikal dan arahan wajib memakai pelitup muka ketika sesi ceramah tersebut. Dan sekiranya pihak-pihak ini ingkar arahan tersebut, amaran atau tindakan boleh diambil oleh pihak berkuasa sekiranya didapati bersalah melanggar SOP-SOP yang telah ditetapkan. Dan selain itu juga Azmi turut maklumkan atau mengesahkan bahawa sepanjang proses penamaan calon hari ini tiada sebarang aduan diterima oleh SPR membabitkan pelanggaran SOP ataupun mana-mana pihak yang berkumpul di sekitar kawasan pusat penamaan calon ini. Jadi apa kata kita dengarkan sedikit apa dikatakan oleh Azmi sebentar tadi. Setakat ini SOP untuk berkempen adalah sama seperti mana yang kita sebut kemarin. Maksudnya kalau nak ada ceramah dan sebagainya boleh, tetapi maksima 250 orang, penjarakan sosial
mesti ada tempat tertutup ataupun berpagar supaya boleh kawal siapa yang boleh masuk. Mesti ada sanitizer, mesti ada pakai pelitup muka dan sebagainya. Jadi itu masih sama seperti mana yang kita telah pun sebut kemarin. Begitu juga dengan melawat rumah ke rumah, tak boleh salam dan sebagainya. Jadi sekarang ini SOP kita sama. Tapi seperti mana kita selalu sebut, dalam masa COVID ini, ada kemungkinan kita kena buat perubahan. Kalau kena buat perubahan, kita akan beritahu kepada semua pihak. Setahu saya tak ada. Setahu saya semua orang berperangai baik dan elok. So tak ada masalah pun. Pihak media pun semua pakai mask pun. Baik, itu antara SOP ataupun kepatuhan ataupun ketetapan yang perlu diikuti oleh calon-calon sepanjang sesi berkempen ini selama 14 hari, termasuk juga sesi berkempen ke rumah dan juga segala sesi ceramah yang akan diadakan. Dan pada hari ini pastinya tumpuan akan kita terarah kepada sesi berkempen pertama, yang mana hari ini kalau mengikutkan pada perancangan ataupun jadual liputan yang telah diedarkan oleh calon-calon yang terlibat, BN akan mula menjalankan sesi ceramah pada malam ini sekitar pukul 9 malam. Namun kedua-dua calon bebas masih lagi belum memberikan sebarang perkembangan mengenai sesi ceramah sekiranya ada pada malam ini, Hafizi. Baik, terima kasih Hasimi Muhamad atas perkembangan itu. Teruskan menyampaikan laporan yang seimbang dan teruskan menyampaikan aspirasi rakyat di sana untuk kerajaan dengari.